saya ingin juga mendapatkan pandangan Jamizal Zainul, merupakan pengerusi Pusat Polisi dan Hal Ehwal Ekonomi Malaysia, PIS. Assalamualaikum, salam sejahtera, Saudara Jamizal. Terima kasih kerana bersedia bersama kami untuk mengulas mengenai pandangan Datuk Sri Nazir Razak sebentar tadi. Tetapi ramai yang mengatakan bahawa bagaimana untuk membetulkan sistem sedia ada, khususnya dalam sistem ekonomi. Kelihatannya begitu kompleks, dan adakah ianya boleh dimulakan semula? Pada pandangan Saudara Jamizal. Okey, kita terima kasih Lokman ya kerana menjemput saya pada petang ini. Kita perlu memahami apakah yang didefinisikan sebagai sistem itu sendiri. Kita tahu bahawa negara kita mengamalkan sistem Westminster system ya. Kita adopt daripada British system, di mana kita telah mempunyai tiga cabang pentadbiran yang masing-masing mempunyai fungsinya masing-masing, iaitu kita mempunyai legislatif iaitu parlimen, eksekutif sebagai pentadbir, dan juga kehakiman. Dan tidak dilupakan ketua negara kita iaitu Yang di-Pertuan Agong. Saya berpandangan bahawa sistem ini tidak ada masalah. Yang ada masalahnya ialah pemain sistem itu, iaitu manusia itu sendiri. Saya mengatakan bahawa berhujah bahawa pemain manusia itu mempunyai krisisnya, iaitu krisis ilmu dan juga kemiskinan dari segi moral dan etika. Itu masalah yang kita hadapi sekarang. Kita tidak mempunyai masalah dalam sistem kerana sistem kita telah mempunyai check and balance yang sesuai. Alasannya baru-baru ini tentang perisytiharan darurat, di mana kita boleh melihat bahawa sistem itu berjalan dengan begitu baik, di mana pihak eksekutif telah mencadangkan supaya diadakan darurat di seluruh negara. Tetapi di atas kebijaksanaan Yang di-Pertuan Agong, maka ianya ditolak bagi memastikan check and balance itu sentiasa berlaku. Apa yang diperkatakan itu mungkin melihat kepada sistem keseluruhannya, dan itu juga menunjuk kepada konsep majlis konsultasi yang dikatakan oleh Datuk Sri Nazir. Akan tetapi Datuk Sri Nazir dalam pandangannya juga ada mengatakan bahawa ada beberapa perkara, khususnya dengan campur tangan kerajaan dalam aspek GLC dan juga pembuatan keputusan dalam ekonomi contohnya. Terlalu banyak campur tangan, dan itu mungkin dilihat daripada apa yang berlaku daripada 1970-an lagi. Jadi ini ada perkara yang perlu diperbetulkan. Jadi dalam aspek itu mungkin kita perlu fahami kenapa itu berlarutan sebegitu lama dan juga reformasi itu sukar untuk dilakukan. Ya, kita boleh mengadakan pelbagai sistem, pelbagai majlis konsultasi dan sebagainya. Tetapi kalau kita meletakkan orang yang salah di tempat yang salah dan tidak mengikut keupayaan personaliti seorang tentu dengan kemampuannya, maka perkara ini ataupun reformasi ini mungkin tidak memberikan kesan. Saya cuba mengambil sedikit contoh ya, bagaimana sistem negara kita. Kita tidak memilih Perdana Menteri secara terus ya, secara direct, tetapi kita memilih seorang ahli parlimen. Kita melihat bahawa contoh fungsi parlimen itu sendiri, sebenarnya kita sudah mempunyai institusi demokrasi yang baik, iaitu parlimen itu sendiri, tempat untuk kita berbahas, berdebat tentang polisi-polisi negara. Tapi bagaimana kita memilih seorang ahli parlimen itu? Kita perlu memilih seorang ahli parlimen yang mempunyai skill set yang betul, mempunyai ilmu pengetahuan secara minimum. Kerana sekurang-kurangnya mereka perlu mempunyai pengetahuan tentang falsafah perundangan misalnya, dan boleh memberi artikulasi yang baik terhadap perkara-perkara yang diperdebatkan dan undang-undang yang diletakkan. Saya mengambil contoh, parti politik perlu berjiwa besar. Bukan hanya mencalonkan ketua bahagian ataupun ketua cabang untuk menjadi seorang ahli parlimen, tetapi untuk bertanding dalam pilihan raya dan seterusnya menjadi ahli parlimen. Tetapi mereka harus mencari tokoh-tokoh baru yang mempunyai keupayaan untuk berada di dalam parlimen supaya ia memenuhi fungsi parlimen itu sendiri. Mungkin saya nak bertanyakan, sekarang ini kita mungkin ada masa lebih kurang 3 minit sahaja, tapi bagaimana nak memisahkan politik daripada ekonomi? Kerana dalam pada masa yang sama, ada yang mengatakan bahawa orang politik akan kata perlu memelihara ataupun memperkasakan golongan bumi putra. Oleh itu, seringkali antara politik dan juga ekonomi itu diselarikan, dan juga pelibatan ahli-ahli politik juga dalam pembuatan keputusan yang berkaitan dengan syarikat-syarikat berkaitan kerajaan dan sebagainya. Pada pandangan Jamizal, bagaimana sebenarnya itu perlu diubah ataupun perlu kekal pada tahap yang sama? Itu soalan yang cukup menarik, kerana kita bukan lagi hidup di zaman dahulu di mana keperluan kita terbatas. Sekarang kita bukan hanya memenuhi keperluan tetapi juga kehendak, dan kita hidup dalam keadaan sistem hidup bernegara, iaitu kita mempunyai
sebuah kerajaan. Maka saya tidak bersetuju jika politik dan ekonomi itu diletakkan sebelah, kerana ianya saling berkait rapat. Misalnya untuk memastikan ekonomi kita berjalan dengan baik, kita memerlukan infrastruktur kemudahan, dan kemudahan ini kadang-kadang ia memerlukan berbilion ringgit untuk diusahakan. Maka kita memerlukan kerajaan ataupun sistem politik yang baik untuk memastikan segala infrastruktur dan kemudahan ini memberikan rangsangan kepada kegiatan ekonomi di negara. Mengambil contoh dengan keadaan COVID-19 sekarang ini, bagaimana kita boleh membantu Bumi Putra? Saya menyatakan ini sebagai kita perlu menggalakkan mandiri ekonomi, ekonomi yang sustainable, di mana setiap daripada kita boleh mendapat orang kata hasil pendapatan yang lebih dengan memberikan tumpuan kepada memastikan fasiliti internet misalnya. Internet yang baik, internet yang stabil dan juga mempunyai akses di semua di seluruh Malaysia. Contohnya di Putrajaya, di tempat saya sendiri, perniagaan di kalangan rakan-rakan di sini, ya, misalnya menjual nasi dagang, nasi kerabu hanya melalui internet, melalui sosial media dan sebagainya. Tetapi yang prasyarat yang paling penting ialah kerajaan harus memberikan fokus yang betul, iaitu memastikan kemudahan internet yang mempunyai harga yang baik, yang murah, dan juga kemudahan accessibility kepada seluruh Malaysia, supaya kita boleh secara mandiri dapat meneruskan kehidupan dan kelangsungan ekonomi setiap orang di rumah. Okey, terima kasih Saudara Jamizal. Saya rasa itu mungkin banyak lagi perkara yang kita boleh bincangkan di masa-masa akan datang. Tapi untuk hari ini, itu saja masa yang kita ada. Terima kasih Saudara Jamizal Zainal, merupakan pengerusi Pusat Polisi dan Hal Ekonomi Malaysia. Peace.